Oke, sekali lagi kita bertemu di Lesius 70 Channel. Dan ini adalah merupakan perlawanan kedua. Perlawanan mempertemukan kumpulan B dengan kumpulan C. Hei, D. Bola keluar. Ah, nggak tahu itu pondo-pondo. Mata bertambah bagi kumpulan pounder dengan kiraan mata berapa itu? Bola keluar dan servis kepada kumpulan D. Oke. Okay. Nah, servis kepada kumpulan D. Mata bertambah dan mata penyamaan bagi kumpulan D dengan kiraan mata 3 sama. Mata bertambah bagi Pounder dengan kiraan mata 4-3. Servis dibatalkan dan mata penyamaan bagi kumpulan D. Mata bertambah kepada kumpulan D dengan kiraan mata 5-4. Salah ke salah itu perolehan dari pedang sukan ini dosa keluar konso hari kejuang ini nopo sambil dulu mata penyamaan bagi kumpulan Pounder dengan kiraan mata 5 sama. Mata bertambah bagi kumpulan Pounder dengan kiraan 6-5. Pukulan tajam menghasilkan mata ketujuh bagi kumpulan Pounder. Dengan kiraan mata 7-5. Mata bertambah lagi kepada kumpulan Pounder. Terkandas di situ. Mata kepada kumpulan D dengan kiraan mata 6-8. Habis terkandas. Dan mata kepada Pounder dengan kiraan mata 9-6. Mata bertambah lagi kepada kumpulan Pounder dengan kiraan 10-6. Terkandas di situ dan mata ketujuh bagi kumpulan D.
Mata kepada Pounder dengan kiraan mata 11-7. Mata kepada kumpulan D dengan kiraan mata 8-11. Bola keluar dan mata kepada Pounder dengan kiraan mata. Bola keluar, Bah. 12-8. Mata lagi kepada kumpulan Pounder dengan kiraan mata 13-8. Mata kepada kumpulan D dengan kiraan mata 9. Rapat. Servis cantik dengan mata bertambah 10-13. Nampaknya bola keluar dan mata kepada Pounder dengan kiraan mata 14-9. Servis kepada Pounder. Masuk dan mata kepada kumpulan D dengan kiraan mata 11-14. Allah, tinggi lampai, Bah. Kumpulan tajam. Bah, tinggi lampai macam dan mana? Mata kepada kumpulan Pounder dengan kiraan mata 15-11. Habis apa? Mata kepada kumpulan D dengan kiraan mata 12-15. Bola keluar. Hebat petang-petang. Dengan kiraan mata 16-12. Mata bertambah kepada kumpulan Pounder dengan kiraan mata 17-12. Bola keluar. Dan mata bertambah kepada kumpulan D dengan kiraan mata 13-17. Semakin panas matahari, semakin panas permainan. Mata bertambah kepada kumpulan Pounder dengan kiraan mata 18-13. Mata lagi kepada kumpulan Pounder 19-13.
Bola keluar dan mata kepada kumpulan di dengan kiraan mata 14-19. Terkandas di situ. Mata kepada kumpulan di dengan kiraan mata 15-19. Masing-masing ada peluang. Mata kepada kumpulan di dengan kiraan mata berapa itu? Nggak dengar tuh pengadil. Nanti kita update. Semakin mendekat kumpulan di dengan kiraan mata 17-19 masih terbuka. Bola keluar dan mata kepada kumpulan founder dengan kiraan 20-17. Salah paham di situ. 21-17 pemihak kepada kumpulan founder. Mata bertambah kepada kumpulan founder dengan kiraan mata 22-17. Mata lagi kepada founder dengan kiraan mata 23-17. Jumping sikit tonton. Terkandas di situ. Dan mata kepada kumpulan di dengan kiraan mata 18-20. Bola keluar. Siapa ya? Mata kepada Pamda dengan kiraan mata 24-18. Lawan Don. Begitu Bang Don main. Habis bertukar tangan dengan kumpulan di membawa bola dengan kiraan mata 19-24. Oi, 20-24. Mata kepada kumpulan di terkandas di situ. Mata kepada kumpul founder 31-20. Bola keluar dengan kiraan mata 21-25. Kumpulan D membawa bola
Mata bertambah kepada kumpulan di dengan kiraan 22-25. Sebis santai tapi menyebelah dan menghasilkan mata bagi kumpulan di. Semakin dekat. 23-25. Dan tidak dapat disambut dengan baik dan mata kepada Pounder dengan kiraan mata 26-23. Dua tujuh, dua tiga. Habis apa? 24-27. Kumpulan di sedang membawa bola. Apa yang berlaku di situ? Oh, terbuka tali kasut. Cantik non. Kumpulan Pounder semakin menghampiri kemenangan dengan kiraan mata 28-24. Cantik non. Wow. Oi. Dapat diselamatkan namun tidak ada yang menyambut. Dan mata kepada Pounder 29-24. Bola keluar. Dan mata akhir bagi kumpulan Pounder dengan kiraan mata 30-24. Dan disitulah berakhirnya permainan dengan kiraan mata 31-24. Oke, kita akan buat liputan seterusnya selepas ini. Tapi kita kena tunggu final lah, sebab sekarang terlampau panas. Dan saya tidak dapat merekam lebih lanjut, sebab telepon saya berterbiat sudah. Oke guys, jumpa lagi di video akan datang.